55 Ati Mante. Pedel. 104 Pariam. 115 Herman. 118 Iul. 100 Sugimin KS Koncek. Kasar, siap kasar. 97 Wagi. 27 Utok Nesno. 38 Juniati. 120 Sihar. 13 Basri. Hasan Basri Laman. 73 Antoinun. 38 Joni. Joni ini anak 9 Joni. Siapa namanya bapakmu namanya? Aris. Kasih wai sama. Lagi. 50 Darmawan. Kan secara langsung kan. Ya. Apan Sri Haryati. 9 Ridwan S.